Tadi saya ceritakan pada tuan-tuan mengenai aa, bagaimana peristiwa 1948 berlaku pembentukan negara Israel haram ni, dengan aa, satu serangan yang tidak pernah diduga oleh orang-orang Palestin walaupun perang dah berlaku 1937. Ini saya cerita balik macam mana Hamas Al-Qassam. Okey, sebelum Hamas wujud ni ada seorang nama dia uh, Sheikh Muhammad Izuddin bin Mustafa bin Jusuf bin Al-Qasam uh, Syekh Muhammad Izzuddin bin Mustafa bin Yusuf bin Muhammad Al-Qasam pada tahun 1936 Syekh Izzuddin ni uh, datang ke uh, bila dia dah tahu kata Syekh Izzuddin ni dia orang Latakia uh, di Syria uh, dia ulama uh, di Latakia dia ada sekolah pondok. pada tahun 1918 uh, Syekh Izzuddin ni masih muda dia lahir 1890an uh, pada tahun 1918 tu dia tahu kata Algeria Maghribi ini sedang berperang untuk membebaskan diri mereka daripada penaklukan Perancis. Jadi Syahiruddin di Latakia pada 1918 dia menubuhkan pusat di mana secara bawah tanah dia mengumpulkan wang daripada orang-orang Arab di tanah Syam dia hantar ke Istanbul. Daripada Istanbul, Turki, bot ni akan bawa wang ni pergi kepada kumpulan-kumpulan pejuang Islam yang berada di tanah utara Arab di bahagian utara Afrika untuk melawan tentera penjajah. Tapi bila dia tahu kata uh, selepas saja uh, British uh, mengambil mandat uh, ke atas Palestin, dia dah nampak Palestin ni satu hari akan dikuasai oleh orang Israel. Ketika orang Palestin belum sedar. Jadi Syekh uh, Izzuddin ambil ke keputusan meninggalkan sekolah pondok dia di Latakia Turki ni, dia masuk ke dalam Palestin. Dia berpengkalan di Haifa, pelabuhan yang sekarang milik Israel. Dia base di Haifa, dia ajak orang Palestin berjuang, dia dapatlah kumpulan pejuang yang sangat kecil, sekitar 30 orang lebih dia tak ada bom, dia tak ada senapang. Serangan pertama yang dia lakukan adalah dengan membawa pisau dan menikap dua orang pengganas Hagalah iaitu tentera uh, tentera civil Israel. Jadi Israel ini masa dia belum bina negara. Dia membina kumpulan samsing bersenjata. Yang mana kumpulan inilah yang kemudiannya akan berperang untuk membentuk Israel merdeka. Uh, jadi kumpulan pecahat ni. Jadi kumpulan Hagalah ni mereka menerima persenjataan daripada British Kerana British dah set up elok-elok Kumpulan Hagalah samsing bersenjata ni Sebelum Israel ada negara Kumpulan ini tak boleh dinamakan tentera Leonis Dia dipanggil Hagalah ha, Jadi uh, dia buat serangan Dan mereka berjaya menikam Seorang uh, pegawai British dan dua orang Angkatan uh, pasukan uh, penjahat Hagalah ni. Kemudian uh, dia diburu uh, Dan dia pun berundur sampailah ke sebuah perkampungan Di Haifa dan dia bertahan di situ bila dia bertahan dia buat seruan jihad dan syahid kepada 36 anggota pasukan dia yang telah melancarkan serangan hendap dengan menggunakan pisau jadi dalam pertempuran itulah, lah Syekh Izzuddin bin Mustafa bin Jusuf bin Muhammad Al-Qasam ni syahid jadi kemudian pada tahun 1993 ketika Hamas ditubuhkan sebagai parti politik barulah marhum Syekh Ahmad Yasin ambil nama uh, Al-Qasam ni kerana Syekh Muhammad Izzu, uh, Syih Izzuddin, uh, Syekh Izudin Muhammad Izzuddin bin Muhammad bin Mustafa bin Mustafa bin Yusuf bin Muhammad Al-Qasam ni orang ambil nama dia jadi Al-Qasam. Jadi Al-Qasam sejarah dia bermula tahun 1936 dengan syahidnya Syekh Izzuddin. Maka dia panggil Brigade Al-Qasam sebagai penghormatan terhadap keturunan Al-Qasam ni. Yang mana Syekh Izzuddin ni adalah pejuang dia, dia ulama uh, dia pemilik uh, sekolah pondok uh, dia seorang uh, guru tarekat dan akhirnya menjadi seorang uh, pejuang jihad. Pada tahun 1948 juga apabila uh, Israel melancarkan serangan perang mengejut pada 14 hari bulan uh, Mei, uh, Aden uh, kemudian mengisytiharkan uh, Palestin uh, Israel uh, sebagai sebuah negara. Orang-orang Palestin ini dihalau keluar daripada 573 buah kampung dengan empat bandar besar milik orang Palestin sorry orang Palestin ni di, di apa orang Israel ni bakar 573 pertempatan orang Palestin dan mereka rampas empat bandar besar yang ada majoriti orang Palestin di antaranya adalah Galilee Haifa Tel Aviv dan juga Ashkelon dan lepas tu mereka halau, menjadikan uh, orang-orang Palestin ni yang lari masuk ke dalam uh, Gaza sekarang ni datang daripada 224 perkampungan. Uh, saya tengok data tadi buku baru yang dipinjam oleh kawan saya daripada Australia. Uh, dia kata Zainal, as a journalist, this is a good book uh, written by one Egyptian uh, refugees from Palestinian. Jadi dia kata daripada sumbangan uh, 11 uh, pejuang muda sekarang menceritakan semula naratif sejarah Palestin data US Godlot information. Ya saya tak pernah jumpa buku tu di Malaysia. Jadi apabila uh, satu serangan dibuat dan kemudiannya orang Palestin lari 214 orang uh, perkampungan ni uh, singgah dan duduk di Gaza. Jadi Gaza ni asal dia adalah orang pelbagai. Mereka bukan orang asal Gaza. Mereka adalah pelarian. Dalam waktu yang sama, 210 uh, perkuburan masal, mana-mana orang palestin yang dibunuh, ditembak, uh, mati sebelum sempat dihalau keluar ni, mereka ni ditanam di Haifa dan ditanam di Tel Aviv ataupun di Jaafar City. Jadi pelabuhan Israel, uh, kamp tentera Israel yang terkenal tu dipanggil Brigade Golani, pelabuhan uh, Haifa. Lapangan Terbang Ben Gurion semua ni mungkin saja di atas perkuburan yang dulunya adalah kubur mereka menanam orang-orang Palestin yang mereka bunuh, syahid Palestin. Dan begitu juga berpuluhan kubur ada di tengah bandar Tel Aviv. Karena Tel Aviv ni nama lama bagi Jaffa City. Waktu Palestin ni dia dinamakan Jaffa City. Dan ketika Palestin berada di bawah Empire Ottoman dan ketika Palestin sempat berada di bawah mandat British daripada 1917 sampailah 1948 Israel membentuk negara. Uh, kumpulan Agalah ni adalah kumpulan Samsing sebab Israel belum ada negara. Jadi dia ubah kumpulan Samsing di mana kumpulan Samsing ni diberi senjata. Menurut buku tersebut, orang-orang Arab ni tak pernah menjangkakan negara Arab pun waktu tu baru saja nak dimerdekakan kerana bila tanah jatuh otom Osmania. Ah uh, British sebelum membiarkan Israel membentuk negara. Dia telah meminta negara-negara Arab ni membina negara sendiri supaya tidak lagi berada di bawah Ottoman. Jadi Yaman sebut benar negara, Oman sebut benar negara, Arab Saudi sebut benar negara, Qatar sebut benar negara, UAE belum lagi, UAE hanya mereka 1970-an. Bahrain benar negara, Kuwait benar negara, Iraq benar negara. Syria dengan Lebanon di bawah Perancis pun sebut benar negara. Jordan diberi negara. Di tengah-tengah kesibukan tu, berlakulah apa yang dipanggil pembunuhan massa orang Palestin dan pembentukan negara Israel haram. Ada bahagian sejarah yang saya tak tahu. Rupanya sekitar 8000 orang Arab. Kemudian yang sedar, orang-orang Palestin sedang dibunuh oleh orang Israel. Mereka datang beramai-ramai. Kebanyakannya daripada tanah Jordan, daripada tanah Syria, daripada tanah Lebanon. Datang untuk bantu dengar-dengar kata orang Yahudi telah membunuh orang Islam. Pengisaran negara belum ada. Belum ada TV, belum ada radio tak dengar kabar. Tapi 8,000 orang yang datang ni Mereka datang kerana mereka bukan tersusun dalam bentuk perang Dan mereka tak tahu mereka sedang memerangi Orang yang telah pun 11 tahun dilatih oleh British Sebelum membina negara Israel Jadi ramai di antara mereka syahid Di dalam bumi Palestin juga dikebumikan sebagai pembunuhan masa Menjadikan anak isteri mereka pada tahun 48 Menanti mereka pulang balik ke Jordan Menanti mereka pulang balik ke Syria Menanti mereka pulang balik ke Lebanon tak pernah menerima kembali jenazah uh, bapa, abang atau adik mereka yang datang untuk membantu orang Palestin. Jadi kejadiannya adalah 15 Mei iaitu 31 hari selepas orang Palestin Israel membina negara haram barulah berita tersebar. Ada juga orang Mesir yang masuk berperang. Tapi mereka datang tanpa mengetahui mereka memerangi kumpulan Hagalah ni adalah kumpulan apa, teroris Israel yang dibentuk dengan persenjataan yang diberikan oleh British. Ini pun satu kisah yang bahagian cicipan sejarah yang kita lupa. Kisah-kisah hebat bahawa orang Arab pada 31 hari selepas mereka tahu ada pembunuhan masa dan juga Israel cuba membina negara haram walaupun mereka tak memiliki kumpulan tentera kerana mereka adalah orang awam mereka datang daripada Mesir mereka datang daripada Jordan mereka datang daripada Syria mereka datang daripada Lubnan untuk membantu saudara Islam mereka yang dibunuh oleh orang-orang Israel yang pada waktu tu ada 60000 orang dibekalkan dengan senjata lengkap oleh British. Ha, ini adalah bahagian sejarah yang saya baru baca daripada sebuah buku yang bagus yang dibagi oleh kawan saya uh, daripada Australia. Dia uh, seorang uh, pejuang uh, pro Palestin daripada Australia. Karena dia dah 11 tahun dah dengan flotilian, dia, dia terlibat dalam flotilian dah banyak kali dan ini adalah flotilian entah kali ke berapa. Dan dia ni dikenakan hukuman di band daripada masuk Israel sama 100 tahun, tapi dia belayar jugalah ambil risiko. Ha, jadi dia pernah berada di uh, Tebing Barat dan dia pernah berada di Gaza banyak kali ya, sebelum nama dia di Senarai Hitam kan. jadi dia cerita pada saya ini antara bahagian dia tahu saya jual buku dan dia tahu saya peminat buku dia kata di sebut you should read a lot of information dia kata written by the original Palestinian ha, jadi anak cucu orang Palestin ini menulis semula sejarah uh, tanpa prejudis uh, penghargaan uh, kepada uh, peristiwa pembentukan Israel Haram di mana ramai orang Palestin dibunuh jumlah angka tempat kampung serta bagaimana Gaza itu terbentuk menjadi kumpulan menjadi kawasan yang kemudian diiktiraf sebagai kawasan yang paling padat penduduk di dunia dan bagaimana ribuan ataupun mungkin berbelas ribu orang atau mungkin berpuluh ribu orang yang jenazah mereka tak pernah dikebumikan secara sempurna yang mati di Accra, yang mati di Haifa, yang mati di Askalan dan yang mati di tengah-tengah Tel Aviv yang kemudiannya tanah tu ditimbun naiklah bangunan-bangunan besar ha, di mana di atas tanah ni semua ada puluhan ribu rakyat Palestin yang dibunuh lelaki, perempuan dan wanita termasuk pejuang bangsa Arab yang datang membantu Palestin 31 hari ha, selepas Israel membentuk negara haram contoh kena ingat tahun 48 komunikasi televisyen dan negara-negara ni -negara pula baru sibuk menyusun kemerdekaan kerana Mesir juga merdeka tahun 48 kebanyakan negara Arab juga merdeka pada tahun-tahun yang terdekat dengan demikian jadi saya harap dengan penjelasan ni kita ambil momen sejarah tahun 48 untuk melihat bahawa tak semua orang membiarkan Palestin terbiar begitu saja